Muhyiddin Yassin berkata beliau berani bersumpah dengan nama Allah bahawa tidak ada satu sen pun duit kerajaan disalahgunakan ketika pandemik COVID-19 selain untuk membantu rakyat. Pengerusi Perikatan Nasional itu berkata ketika beliau menjadi Perdana Menteri, segala perbelanjaan wang kerajaan dibuat mengikut garis peratusan kewangan sedia ada. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas kenyataan Pengerusi Pakatan Harapan Melaka, Adli Zahari, bahawa dirinya akan disiasat berhubung dakwaan membelanjakan RM500 bilion ketika pandemik COVID-19 dua tahun lalu jika gabungan itu menang pilihan raya umum ke-15. Muhyiddin turut mencabar Adli atau pemimpin PH lain menunjukkan bukti bahawa wujud salah laku kewangan kerajaan semasa beliau menjadi Perdana Menteri dalam menguruskan COVID-19 sebelum hari mengundi tanpa menunggu selepas PRU15 dan sedia disiasat pada bila-bila masa. Muhyiddin turut mempersoalkan mengapa hanya selepas 2 tahun beliau menguruskan COVID-19 baru sekarang ia dibangkitkan dan tidak dilaporkan kepada SPRM.